Teras utama dalam memperkukuhkan kawalan sempadan negara yang ditetapkan Kementerian Dalam Negeri, KDN dalam aspirasi keluarga Malaysia berjaya dilaksana. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata, teras terbabit yang menggariskan tiga inisiatif ditetapkan Kementerian berjaya dicapai menerusi kerjasama agensi-agensi lain di bawahnya. Antaranya ia dicapai dengan kawalan sempadan negara di Perkasa apabila pasukan Gerakan Am Polis Raja Malaysia secara rasmi mengambil alih sepenuhnya fungsi agensi kawalan sempadan Malaysia di persempadan negara pada 1 Oktober lepas. Sementara itu, pada 11 November lepas, kerajaan bersetuju melantik bekas Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Tan Sri Burhan Dollah sebagai Ketua Pasukan Nuclear Single Border Agency yang akan memperincikan penubuhan satu agensi tunggal bagi menjaga pintu-pintu masuk negara dengan lebih efisien dan cekap. Pada Isnin lepas, pihaknya turut melancarkan inisiatif meluaskan fungsi 11 pos kawalan PGA-PDRM di Sabah dan Sarawak sebagai balai polis bagi membantu keluarga yang tinggal jauh di pedalaman bagi mendapatkan khidmat kepolisian.